senarai calon bagi 20 kerusi yang ditanding oleh Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP pada pilihan raya negeri akan datang telah diserahkan kepada pengerusi Gabungan Parti Sarawak GPS Datuk Patingi Abang Johari, Tun Openg. Traditionally, I mean SUPP always has 26 ya. Yeah? So I have submitted the name list to CN, not to CN, to the president of GPS. Yeah. Sometimes I lupa, it's dissolved. I submitted the name list to the GPS president, which is our Datuk Patingi Abang Johari already. Ketika mendedahkan perkara itu, Presiden SUPP Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian berkata perbincangan akan diadakan bagi membincangkan senarai calon sebelum membuat pengumuman kepada umum. Because I mean, what most likely happen is there is, I mean, once it's submitted, there is always a discussion lah. But the incumbent definitely will be contesting. I have said that a long time ago, the 7 incumbent will be contesting. 7 penyandang ialah Presiden Parti Dr. Sim bagi kawasan Batu Kawah, Lo Ker Chiang, Batu Kitang, Datuk Francis Harden Hollis Simanggang, Datuk Sri Huang Tiong Si Repok, Datuk Ding Kuang Hing Meradong, Datuk Sri Lee Kim Shin Senadin dan Datuk Sebastian Ting Piasau. Setiausaha Agung SUPP Ting sebelum ini berkata muka baru akan diturunkan untuk merebut kerusi daripada pembangkang iaitu Padungan DAP, Pending DAP, Batu Lintang PSB, Kota Sentosa DAP, Opar PSB, Mambong PSB, Engkili PSB, Bukit Asek DAP, Dudong PSB, Bawang Asan PSB, Pelawan DAP, Tanjung Batu DAP dan Pujut DAP. 20 kerusi asal SUPP ialah Opar, Padungan, Pending, Batu Lintang, Kota Sentosa, Batu Kitang, Batu Kawah, Mambong Simanggang, Engkili, Repok, Meradong, Bukit Asek, Dudong, Bawang Asan, Pelawan, Tanjung Batu, Piasau, Pujut dan Senadin.